right. 34 right. 35 left. 35 left. Into 4 right. 34 left. 55 left. 30 right and left. And 2 right. 73 left. Tightens. 35 left. Into 3 right. Tightens. 34 right. Into crest. And 4 left. Tightens. 32 right. 54 left. 30 right. Into 2 left. Don't cut. 50 crest. And open hairpin right. 15 hairpin left. Rocks. Care inside. 55 right, over crest. And 4 right. 36 right. Into jump and left. 30 right and jump maybe. And jump maybe. Into crest and 5 left. Into 2 right. 34 left. 35 left. 30 crest into 2 right. Into 4 left. 34 left. 30 long 2 right. Into 3 left. Into long 2 right. 2 left. 36 left. 15 hairpin right. Hit the crest. And open hairpin left. 35 right. Hit the 4 left. 6 crest. Into long 4 right. Tightens. Into long 3 left. 30 open hairpin right. 32 left. 35 right. Into 6 left. 4 right, into 3 left. Into right, and 3 left. Into 4 right.